Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Okey. Akhirnya Datuk Rubin Balang tampil membuat pengakuan yang amat mengejutkan Hajiji. Akhirnya dia tampil membuat pengakuan yang ditunggu-tunggu oleh seluruh rakyat Sabah. Adakah pengakuannya ini akan membuatkan seluruh GRS bergegar? Adakah pengakuannya ini akan membuatkan beliau pula akan dapat surat tunjuk sebab mendala? Adakah dia akan pula dipersoalkan selepas ini? Dah tahu. Okey. Saya ingin ucapkan dulu terima kasih kepada anda semua yang sudah tekan butang subscribe, yang sudah bersama-sama dalam channel saya setelah sekian lama. Bertahun-tahun, mungkin 8 tahun sudah saya bersama YouTube ini. Buat ulasan, buat lucu-lucu, lawak-lawak, apa macam-macam lagi lah. Ya. Saya ingin ucapkan jutaan, bilion terima kasih. Tuhan memberkati anda semua. Saya berdoa semoga anda diberkati, terus sihat. Bagi yang belum, tekan butang subscribe. Okey. Rubin Balang akhirnya tampil membuat pengakuan mengenai isu rasuah yang sekarang viral ini. Video rasuah yang viral itu, yang ada kononnya 8 orang yang terlibat, yang disebut, yang mungkin terkait dengan video-video itu. Rubin Balang salah seorang daripadanya, ya. Siap ada muka dia lagi. Yang video itu siap ada muka dia, siap ada suara dia. Oh, itu saja yang kamu mau cakapkah? You are wasting my time. Oh, itu jelas betul itu. Tapi MC sudah mengarahkan supaya video itu diturunkan. Okey, so apakah pengakuan daripada Datuk Rubin Balang ini? Dia mengakui bahawa pertama, memang untuk dapat lesen yang disebut-sebut itu susah. Memang sukar untuk dapat kelulusan kah, dapat lesen kah, memang susah, sampai melibatkan kos yang boleh dapat juta-juta. Apa maksud dia itu? Apa maksud dia? Takkanlah mau dapat lesen pun susah. Takkanlah mau dapat kelulusan pun perlu juta-juta. Bikin apa itu juta-juta? Kalau untuk pay up capital okey lah. Tapi kalau untuk benda lain, contohnya kalaulah itu benda untuk merasuah semua, itu salah. Kemudian Datuk Rubin Balang juga mengakui bahawa anak dia pun pernah terlibat dalam itu, dalam proses-proses yang terlibat lah, dan itu susah, dia kata susah. Cuma saja saya mau tanya, apa maksud susah? Saya ada juga kawan-kawan yang kontraktor. Saya faham bahawa untuk jadi kontraktor, untuk dapat lesen dan sebagainya, mesti ada pay up capital. Pay up capital berapa duit yang perlu ada di dalam akaun, itu saya faham. Tapi kalau ada lagi bayaran yang pelik-pelik, itu yang saya tidak faham lah. Jadi akhirnya itulah saya sisipkan kepada anda juga berita ini. Anda baca di sana, memang sukar rupanya untuk dapat lesen itu. Kenapa sukar? Nanti kita belajar sama-sama lah. Kenapa sukar. Perlu berjuta-juta. Lesen apa perlu juta-juta ni, saya pun tidak paham. Kalau mau dapat lesen juta-juta itu susah untuk dipaham. Tapi kalau untuk ada pay up capital, memang kita boleh faham. Tapi kalau perlu untuk duit ini, duit kopi di bawah meja, di atas meja, di dalam akuarium, di dalam kasut, di dalam kereta, di dalam bunet kereta kah, apakah, itu saya tidak faham. Itu kita tidak faham. Harap-harap semua siasatan yang dibuat oleh SPRM akan dapat dibuat dengan telus, dengan baik, dan itu dapat memberi jawapan yang baik kepada rakyat, sehingga rakyat pun boleh menilai dengan baiklah. Menilai dengan baik apa yang perlu mereka lakukan untuk pilihan raya negeri yang tidak lama lagi. Okey. So, tinggalkan komen anda, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera Malaysia. Bye-bye.
Salam sejahtera Malaysia. Habis checkmate. Checkmate Muhyiddin Yassin kali ini. Checkmate, memang tidak ada jalan lagi. Memang Muhyiddin Yassin memang tidak guna, sudahlah. Sudah saya banyak kali cakap dalam saya punya video bahwa Muhyiddin Yassin bersatu akhirnya akan jadi liability kepada PAS, dan PAS pun akhirnya tidak akan tengok lagi Muhyiddin Yassin macam dorang tengok Muhyiddin Yassin waktu Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri. Sudah saya agak tuh. Terima kasih kepada semua yang sudah bersama saya dalam channel ini secara selama sekian lama. Saya ucapkan terima kasih yang sudah tekan butang subscribe, yang sudah tekan butang notifikasi. Terima kasih. Saya doakan kepada Anda, saya doakan Anda semua diberkati. Bagi yang belum, tekan butang subscribe. Oke, saya sisipkan beritanya ini. Mursidul Ampas akhirnya muncul memberikan berita yang paling Muhyiddin tidak suka. Muhyiddin Yassin kena sedar, Muhyiddin bukan lagi calon Perdana Menteri. Bukan lagi calon Perdana Menteri. Macam mana mau jadi calon Perdana Menteri? Partinya sendiri tidak kuat, yang hanya bergantung kepada PAS. Akhirnya PAS, inilah jawapan dia. PAS kata PAS lebih baik mengetuai untuk pilihan raya PRN, pilihan raya PRU nanti, bukan bersatu. Dan di dalam Keratan Akbar itu juga saya sisipkan juga, Muhyiddin Yassin bukan lagi calon Perdana Menteri. Kenapa ya? Kenapa? Agak-agaknya kenapa? Mungkinkah PAS sudah terhidu, sudah dapat hidu-hidu bahwa Muhyiddin Yassin akan kalah dalam kes mahkamah dia. Sehingga mereka fikir Muhyiddin Yassin kalau jadi Perdana Menteri pun bikin apa? Nanti dia kalah juga, terpaksa letak jawatan juga, masuk mahkamah, turun mahkamah, keluar mahkamah, masuk penjara, kena penjara. Atau memang PAS baru sedar sekarang bahwa Muhyiddin Yassin bukanlah aset yang cukup kuat untuk PAS. Perikatan Nasional baru melihat sekarang bahwa bersatu ini bukan satu aset yang kuat lepas ini. Dia mungkin akan menyebabkan bersatu, akan menyebabkan Perikatan Nasional makin teruk, makin kalah teruk. Mungkinkah itu boleh berlaku? Mungkinkah itu sebabnya PAS tidak lagi mau bersatu, PPBM menjadi ketua dalam pilihan raya nanti? Kan sudah saya cakap, PAS pun tidak akan juga terus-terus babal, terus-terus tidak paham, terus-terus tidak pandai paham. Tidak, PAS pun pandai juga berpikir bahwa sepatutnya Perdana Menteri sepatutnya daripada PAS, bukan daripada bersatu. Bukan bersatu yang menang, PAS yang menang. Ini dicalonkan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin, tapi yang menangnya sedikit, yang menangnya yang banyaknya daripada PAS. Dan pernah juga kan dulu Muhyiddin Yassin sendiri cakap bahwa calon Perdana Menteri nanti ini tidak ditolak adalah mungkin Dr. Samsuri, yaitu Menteri Besar Terengganu. Jadi kalau sudah dia mengakui, habislah. Lepas ni Muhyiddin mau jadi apa? Tak tahulah. Ini nasib baiklah semua orang masih sayang Muhyiddin di dalam bersatu. Kalau tidak, kalau dia bukan lagi jadi pengerusi presiden bersatu, bukan lagi pengerusi Perikatan Nasional, habis nanti dia mau jadi apa? Silap-silap waktu pilihan raya belum tentu Muhyiddin Yassin menang. Kalau Muhyiddin Yassin kalah, habislah, habis. Kita tunggu nanti apa pula apa komen daripada Hamzah Zainuddin, apa komen daripada Wan Faisal, lepas itu apa komen daripada Wan Saiful Wanjan, apa komen daripada orang-orang bersatulah, apa komen daripada ketua armada yang baru. Takkanlah dibiarkan sejak abah kau ni kena hantam begitu. Baking lah abah kau, cepat baking, jangan kasih lama, baking cepat-cepat. Kan sudah kata, tinggalkan komen Anda
Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye bye.